Okay. So, jap mana nota saya ni? So, untuk hari ni, kita kejap-kejap saya tengah setting apa nama ni recording. Okey, dah settle. Okey, so untuk hari ni kita masuk unit 6, three phase induction motor and synchronous motor. So kalau korang semua perasan, dekat hari tu sempat masuk bengkel kan, walaupun tak lama sangat kan. Hari tu kita ada banyak motor. Kalau perasan dekat semua bay wiring, korang buat wiring dengan Cik Azrul tu, dekat semua bay wiring tu ada motor, betul tak? Warna kelabu. Betul je. Ah, dia duduk kat bawah. Bawah belah kiri. Ah, bawah belah kiri ada yang dah wire, ada yang belum wire lagi. Tapi hari tu dah buat wiring juga sikit kan. Kita pakai apa nama ni? Kita pakai tu starter tu. Dari DOL. Ah, DOL starter tu. So motor yang korang pakai tu, korang tahu tak tu motor apa sebenarnya? Nama motor tu. Nama motor. Ah. So mungkin betul apa Cik Azrul akan bagi tahu nama motor tu motor apa, tapi mungkin tak ingatlah sebab jumpa kejap je, 3 hari 4 hari je jumpa motor tu, betul tak? So sebenarnya motor yang korang semua gunakan hari tu adalah motor ni. Inilah motor dia, three phase induction motor. Yang mana kelabu tu. So motor yang biasa kita guna dekat bengkel tu, dekat bay tu, biasanya dia adalah minimum dia adalah 5 HP. Ya Allah. Cak. Tulisan jadi teruk. Okey, minimum yang kita gunakan hari tu dekat bay biasanya adalah 5 HP. 5 HP. Okey. So kalau motor 5 HP ni, dia memang perlu menggunakan starter. Okay, perlu menggunakan starter. So hari tu paling simple kita gunakan DOL starter dalam box tu. Yang tu dah siap wiring. Okay, tu yang dah siap wiring. Tapi dalam subjek motor ni, dalam kursus motor ni, kita akan buat sendiri wiring ni. At least kita akan ada 5 jenis starter. 5 jenis starter. Okay, so itulah. Sebelum kita buat starter ni, kita kena kenal jenis motor dulu. So that's why ada topik unit 6 ni. Unit 6 ni function dia adalah untuk kita kenal jenis-jenis starter tu. Alright, so untuk topik ni kita akan mula-mula sekali kita akan berkenalan dengan motor tu dulu. Dia ada beberapa jenis motor. Okay, so untuk hari ni kejap saya sekarang ni korang nampak skrin yang mana? Screen hitam. Attendance. Ah, okey, betul. Okey, ah. So betul lah tu. Okey, so untuk hari ni kita nak belajar topik 6 ni. So last kali hujung kelas ni korang semua kena belajar 1 2 3 4. So last kali kita akan calculate, tapi dalam nota calculation ni dia duduk awal, tapi tak apa. Untuk apa ni, sejam last kelas kita nanti kita akan
buat calculation lah yang last kali ni. So yang pertama sekali, tapi mula sekali, binaan squirrel cage roto. Lepas tu apa beza squirrel cage roto kepada wound roto. Lepas tu explain, nanti kita akan tengok video lagi macam mana current di induce dalam roto, dan last kali barulah kita kira. So tiga yang pertama ni adalah teori, memerlukan korang faham macam mana benda tu boleh start berpusing. Okay, okay, so kita balik kepada nota kita. Sekejap, mana ni? Alright, mula-mula sekali 3-phase 6.1 3-phase squirrel cage induction motor. Okay, motor ni, squirrel cage ni, kenapa nama dia squirrel cage? Kenapa nama dia squirrel cage? Squirrel cage. Siapa bela hamster ataupun guinea pig ataupun apa nama tu, sugar glider ke apa ke? Saya tak pasti. Dia ada acong-acong. Tembaga, cik Yop. Apa dia? Kalau tengok kartun ke Ratatouille, ada tak? Tu benda yang itulah, yang wheel bulat tu, lepas tu akan ada tikus duduk berlari kat dalam tu. Okey. Oh. Tu. Tahu. Yang bulat tau. Yang lari tu, yang dia lari tu. Yang dia berlari dalam tu. Yeah. Sebab dulu apa, masa benda motor ni dinamakan, orang bela tupai je. Orang tak bela lagi hamster dengan guinea pig semua tu. Mungkin kalau zaman sekarang nama dia mungkin bukan squirrel dah lah, sebab squirrel dah payah, mungkin nama dia hamster cage. Kalau motor tu sekarang tikus cage. boleh lah. Tapi apa ni, squirrel cage ni sebab bentuk roto. Ni adalah roto. Dia namakan squirrel cage sebab bentuk roto tu. Roto yang untuk yang apa, squirrel cage ni dia adalah kosong, tapi ni adalah roto yang paling senang untuk dibuat. Macam mana dia buat nanti kita tengok kejap lagi. Ok, cuma sekarang ni saya nak explain sebenarnya motor ni, squirrel cage ni adalah motor yang paling banyak digunakan dalam industri. Sebenarnya ni betul, 80% mechanical power dalam industri di produce oleh induction motor. Kenapa? Sebab dia rugged construction, kos yang rendah, karakteristik operasi dia tu elok, dia tak mempunyai commutator. Kalau ingat lagi, commutator ni saya banyak sebut dalam bab sebelum ni, DC motor. Commutator kan, saya duduk sebut banyak kali commutator ni. Dan juga good speed regulation ni penting, sebabnya kita nak kelajuan dia tu maintain. Kita tak nak dia kejap laju kejap slow, kejap laju kejap slow. Macam kalau motosikal, macam motosikal semput, kita tak nak dia macam tu. Kita nak dia maintain, sebab apa, motor ni adalah penggerak utama. Faham, penggerak utama. Contoh kalau kipas lah. Kipas kita tu, kita panggil dia kipas kat rumah tu lah. Kita panggil dia sebagai kipas, betul tak? Kipas. Betul. So kipas ni sebenarnya gabungan apa sebenarnya? Motor. Dia gabungan motor dengan, dia kena ada apa? Kapasitor dalam. Bu, bu,
Okay, kapasitor, kapasitor ni untuk motor ni lah, kapasitor tu. Regulator lah, regulator kipas untuk dia adjust kelajuan. Okay, betul juga. Yang tu pun kita consider dia duduk dalam motor. Tapi kalau tak ada bilah kat depan tu, dia ada kipas ke tak? Tak ada. Tak jadi. Kan? Dia tak ada angin lah. Tak ada angin lah. Macam kita cuci kipas, kita cabut bilah dia tu, lepas tu kita on. Tak ada angin kan? Dia berpusing je lah. Dia berpusing sahaja. So, tak boleh. Kita kena... Kejap. Kita kena ada kipas. Kita kena ada bilah. Barulah dia boleh. Kita kena ada bilah kipas tu. Barulah dia kita boleh consider sebagai kipas. Kalau kipas. Dia tak ada bilah, dia bukan kipas. Dia adalah benda lain. Okay. Sekejap, boleh saya tahu siapa yang rekod? Kak Na. Oh, Kak Na rekod. Okay. Kak Na. Sebab ni saya rekod dah. Tak apa kalau Kak Na nak rekod pun. Sebab ni saya rekod. Sebab kelas ni memang tiap kali kelas. Kalau tiap kali kelas, saya akan upload ke YouTube. Boleh tengok kat YouTube nanti. Habis tu Kak Na stop, kami sambung. Saya memang always on record sekarang ni. Ya ke? Sebab tadi Kak Na tengok, tak ada orang record lagi. Saya rekod melalui software saya sini. Oh, canggih. Tak apalah, Kak Na stop lah. Sebab saya takut berat je, bukan apa. Sebab tu jarang rekod gitu. Okey. Beres, Kak Na stop. Okey. Okey, so kalau kata kipas, dia motor dan bilah lah. Okey, so kalau kata, okey, kita balik kepada speed regulation kita tu. Kalau kipas awak tu kejap slow, kejap laju, kejap slow, kejap laju, okey ke tak? Tak okey kan? Tak seronok lah. Kalau nak tidur tu, time dia slow tu, mahu kita terbangun kan sebab panas. Lepas tu kena lajukan balik. So that's why kita akan apa ni, kita pentingkan speed regulation ni. So motor squirrel cage boleh provide good speed regulation. Okay, kemudian pengenalan lagi, selain daripada tu, induction motor ni juga, semua motor yang dekat bengkel tu, dia adalah, sebenarnya konsep dia adalah electric transformer. Masa SEM 1 ada belajar kan transformer kan, at least paling tak masa Cik Hafiz ajar kelas awak tu, saya ada dalam bilik tu kat bengkel. So inilah yang hari tu korang belajar pasal apa, NS, NP, VS, VP, IS, IP, betul tak? Betul. Betul. Ini terbalik. Jangan jadi macam saya. S dengan P saya terbalik. Sekunder yang kedua. Sekunder kita biasakan belah kanan, betul tak? Primary kita belah kiri. Okay, tapi tak apa. Kalau transformer, kita masukkan current, dia keluar pun current, betul tak? Kalau kita masukkan voltage pun sama, dia keluar pun voltage. Tapi untuk induction motor ni, sebenarnya dia kita masukkan voltage, yang keluar adalah apa dia? Rotation. Kita akan keluarkan tenaga mechanical dalam bentuk HP lah biasanya, ataupun kilowatt tu kita lah guna. Kalau elektrik, kilowatt ataupun HP. So kita masuk elektrik, dia keluar HP. So kita boleh andaikan induction motor ni, dia adalah transformer yang berpusing. Okay, transformer yang berpusing. Kalau transformer ada sambungan ke tak kat tengah-tengah ni? Kat tengah-tengah ni ada apa? Tak tahu. Okay, kalau transformer, tengah-tengah tu sebenarnya dia adalah ruang kosong, udara. Tiada sambungan antara secondary dengan primary, primary dengan secondary.
kalau ada sambungan apa jadi dekat transformer ni, dia akan short. So tak boleh bersambung. So samalah juga dengan induction motor. Sebenarnya dekat tengah-tengah ni tak ada apa-apa. Kita panggil, kalau motor kita panggil kat tengah-tengah ni adalah air gap. Gap udara. Tak ada apa-apa sambungan kat situ. Tapi dia boleh pusing. Okay. Yang ni ingat. Ini fakta yang pertama. Yang kedua, essential feature which is distinguishes the induction machine from other types of electric motor is the secondary currents are created solely by induction. Maksudnya, kat sini ada aruhan elektromagnet. Saya tukar color. Nanti confuse. Okay. So kat sini akan ada aruhan elektromagnet. Aruhan elektromagnet daripada tak boleh ni. Terpadam. Nanti pening. P S. Ha, baru okey. Okey, aruhan elektromagnet daripada primary dia akan pindah ke secondary. Okey, dia akan pindah sampai ke sini. Dia akan pindah ke sini. Samalah juga dengan motor pun. Aruhan elektromagnet kat sini akan pindah ke rotor ni. Rotor ni adalah kita consider sebagai secondary. So inilah yang dimaksudkan secondary current ni, secondary current ni dijana totally by aruhan. Induction ni kita panggil aruhan. Okey. Siapa kat rumah ada dapur elektrik? Dapur yang kita ialah yang pakai elektrik tu. Lepas tu kalau nak masak tak kena guna besi. Ya, ada je. Kemerajin. Tu satu. Yang kedua, water heater. Heating element tu. Ya Allah, sorry. Water heater yang awak semua seludup secara tak betul ke asrama tu. Oh, lupa. Korang masuk asrama kejap je. Kalau yang lama-lama dulu adalah apa ni, water heater tu. Water heater tu pun sama. Dia adalah induction heater kita panggil. Kenapa induction? Sebab dia induce current dengan heat tu untuk panaskan air. So kalau induction heater, dia ada heating element tu tu. So sebenarnya dia panas tu betul lah, dia panas. Tapi macam mana dia panas tu sebenarnya menggunakan konsep yang sama, aruhan. Sama lah juga dengan induction cooker tu, yang dapur elektrik tu. Dapur elektrik tu pun dia menggunakan konsep induction. Dan juga ni apa namanya ni, telefon. Korang telefon canggih-canggih kan. Telefon sekarang kan boleh wireless charging. Yang kita letak atas pad bulat tu, rounded pad tu, biasanya bulat lah pad tu. Lepas tu kita letak phone kita kat atas. Lepas tu dia charge. Kenapa dia charge? Sebenarnya sebab ada dua coil. Dekat charger ni ada satu coil. Dekat body telefon biasanya kat belakang ni akan ada satu coil juga. So bila dia connect, dia akan transfer. Current akan transfer. Sebab tu kena dekat lah. Okay. So samalah ni. Konsep dia. Induction. Pemindahan current tanpa, kita panggil sebagai tanpa medium, melalui udara. Okay. Yang ketiga, when a three phase supply is given to the stator winding. Stator, ingat jangan tertukar. Stator rotor ni jangan tertukar sampai bila-bila. Okay. A rotating field is set up. This field sweep past the rotor conductor and by virtue of relative motion and EMF induced in the rotor. Okay, yang ni, yang ketiga ni agak complicated untuk imagine. So jangan risau, kejap lagi kita akan tengok satu video macam mana
current daripada stator ni, stator pindah kepada rotor. Dan macam mana kat sini current kita tahulah kita bagi supply dekat dia, tapi kat sini kita tak bagi apa-apa supply, tapi boleh ada current kat sini. Macam mana? So nanti kita tengok video. Okay. Yang keempat, when there is a relative motion of the rotating field and the rotor runs in the same direction as field and attempts to catch it. Sebenarnya, apa yang dia cakap? Kalau motor, okay, ni saya start lukis yang bulat macam ni. Allah, bulat pula. Kejap. Eh, ya Allah, cik baik. Okay, so kalau stator, okay, anggaplah bulat tu, dan rotor. Okay, katakan dekat sini akan ada satu medan yang bergerak sebenarnya dekat stator. Untuk fakta nombor 4 ni sebenarnya apa yang berlaku? Bila stator ni kita andaikan dia pusing ke arah ikut jam ni, apa yang berlaku dekat rotor adalah dia akan ikut sama kat sini. So stator pusing, rotor pun automatik akan pusing juga. Okay. Inilah yang dia cakap. Runs in the same direction and attempts to catch it. Maksudnya dia akan cuba untuk tangkap laju stator. Rotor ni akan cuba tangkap laju stator. Yang keenam. Yang kelima. When the motor shaft is not loaded. Maksudnya dekat shaft ni tak ada beban. Tak ada beban. Macam dekat bengkel tu lah. Kalau dekat bay tu, motor tu duduk macam tu je. Kita tak sambung dia kepada apa-apa. Beban ni boleh jadi termasuk sama macam kipas tadi. Tak ada bilah kira. Ya. Maksudnya dia pusing kosong, tak ada bilah. So dia tak buat kerja. Dia hanya berpusing. So samalah dengan motor kita dekat bengkel tu. Semua tak ada kerja. Dia pusing je. Okay. The machine has only to rotate itself against the mechanical laws and the rotor speed is very close to the synchronous speed. Okay. Ni pasal speed. Kita ada dua jenis speed. Okay. Speed kalau dalam pengiraan motor kita lambangkan sebagai N dan unit dia adalah RPM. M terlebih eko. RPM. Okay. Speed kita lambangkan sebagai N dan unit dia adalah RPM. So kita akan ada dua. Sebab tadi ke atas ni kita ada stator dan rotor. So, kita akan ada dua unit speed juga. N, S, stator dan juga N, R, rotor. Okay. So, kalau tak ada beban, kalau macam dekat bengkel kita tu, laju dia akan hampir kepada synchronous speed. Apa yang dimasukkan dengan synchronous speed? Synchronous speed ni adalah NS. Yang ni adalah NS. Dan kalau shaft, however the rotor speed cannot become equal. Dia tak boleh sama. Contoh, kita pakai nombor lah sebab dia cerita-cerita ni nanti kita tak berapa tak nampak. Okay, kalau NS sama dengan ni normal motor dekat bengkel kita kebanyakannya speed dia macam ni lah 1000. Okey, kebanyakan NS dekat motor kita dekat bengkel adalah 1500 RPM. Okey, kalau ikut kat atas ni dia cakap dia tak boleh ni cannot become equal.
So agak-agak berapa kalau ni hal laju stator, hal laju rotor berapa agak-agak? Dia tak boleh sama. Lagi slow ke lagi laju? Lagi slow sikit tau. Slow sikit. Orang lain, orang lain. Cik Wan, laju ke dia? Slow? Apa dia? Sangkut-sangkut tadi cik. Kalau stator kita 1500 RPM, rotor kita kena lagi laju ke lagi slow? Stator lagi... Dia tak boleh dia sama. Dia duduk dalam je kan? Dia duduk dalam, ya. Rotor kan? Stator luar, rotor dalam. So dia makin... makin laju lah. Okay. Makin laju. Danish cakap makin slow. Okay, sebenarnya rotor ni dia kena makin lagi slow. Ah ha, betul, lagi slow. Kalau kita tengok nameplate dekat motor kan, dia ada nameplate dia tu kan. Sama je lah, motor DC hari tu pun sama je ada nameplate. Antara banyak-banyak benda yang dia tulis dekat nameplate tu adalah laju dia. So biasanya kalau dekat bengkel kita, dia dalam 1430 hingga 1450. Dia kena lagi slow. Sebabnya, kalau kita rujuk balik pada yang kat atas ni, kita bagi supply dekat stator. Okay, kita bagi supply dekat stator, so stator akan pusing. Bila stator pusing, barulah rotor akan ikut sama. Okay. So bila rotor okay. Ni lah tukang ikut, jadi dia tak boleh lah lagi laju daripada tukang tarik. Okay. Dia tak boleh lagi laju daripada stator. So itulah. Hence ni dekat dia cakap kat sini, the speed remains slightly less than the synchronous speed. Dia tak boleh sama. Dia kena kurang sikit. Okay. Dapat? Boleh tak? Dapat. Okay. Boleh. Alright. Next. If the motor shaft is loaded, yang kat atas ni tak ada beban, yang kat bawah ni dia dah jadi kipas. Kalau kata kat sini ni bukan kipas, bawah ni dia dah jadi kipas. So macam mana pula? Okay, the rotor will slow down and the relative speed of the rotor with respect to the stator will increase. So dia akan lagi slow. So perbezaan dia tu akan makin tinggi lah. The EMF induced in the rotor conductor will increase, which will increase the rotor current. So bila dia makin perlahan, okay, bila kita dah bagi beban, dia makin perlahan. So disebabkan dia nak capai kelajuan yang hampir lebih kurang macam ni lah, dia nak maintain laju dia tu, sebab itulah current dekat rotor akan makin meningkat. So dari situlah akan makin naik, makin naik, makin naik current tu. Consequently increasing the electromagnetic torque. So bila current makin tinggi, torque pun akan makin tinggi. Okay. Terusnya, so ni biasalah ni, makin besar beban kita bagi, makin tinggilah current. Memang elektrik memang macam tu. Okay, as stated earlier, the rotor speed, tengok ni, must always remain less than the synchronous speed. The difference between the synchronous speed and the rotor speed is called slip. So equation dia ni. Equation ni lah yang kita nak kira nanti untuk next lepas ni. So S okay. Yang N belakang tu, N S tolak N tu kan, dia tak bakal N up eh?
kalau dalam rumus ni dia tak pakai NR, tapi kebiasaannya saya tulis NR lah. Okay, ni sebab okay. Nota yang ni ni memang saya tambah lah NR. Ha, tu dah tambah dah R. Okay, so S2, alamak, sorry, S2 adalah sleep. Sleep ni apa sleep? Dalam bahasa Melayu sleep lah. Ha, apa sleep? Bukan tidur. Sleep. Aduh, sleep ni boleh. Macam sleep block motor je. Sleep block motor. Sleep dalam ah. Oh, to sleep. Tu ni. Oh, kelinci. Siapa sebut kelinci tadi? Kelinci. Betul. Kelinci. Gelinci. Ah, sedih. Benda boleh translate, bos. Google lah tu. So, sleep dalam bahasa Melayu ni gelinci. Gelinci ni juga sebenarnya. Kalau gelinci, gelinci lah. Lepas tu ada satu term lagi bahasa Melayu. Sisihan. Kalau belajar matematik, sisihan relatif. Huh. Dah belajar belum? Batu yang formula tak je darat dengan 100% kan? Okay. Kalau yang ni, kalau kita kira macam ni, unit dia adalah antara jap, kosong, dia tiga, ni 0.00 sampai nombor lah, tapi dia tiga ni lah, dia akan jadi 0.00. Kalau kita darab dengan, jap, saya tambah, kalau kita darab dengan 100, unit dia adalah nombor bulat lah. Kalau 3.5% ke ni, sama je ni. Sama. Kalau darab 100 jadi persen lah. Kena letak persen. Kalau tak letak persen, dia macam ni lah. Okay. Ada soalan? Tak ada. Beres lagi. Okey. Okey, kita pergi sikit lagi. Lepas tu barulah kita pergi pada construction dia. Lepas tu bila tengok video, nanti kita tengok video barulah macam ada knowledge sikit. Kalau tak, nanti takut tak kenal lagi part-part motor tu apa. Yang kat atas ni baru dia punya sifat-sifat. Okay. Tapi basically motor induction ni pun sama je lah. Lebih kurang je dengan motor DC semua yang sebelum ni. Kan saya cakap hari tu. Sebab tu bab DC tu dia panjang. Sebabnya awak baru nak mengenal motor tu. So kali ni macam dah boleh kenal. Dah ada basic sikit pasal motor ni. So bolehlah. Okay, stator ni, stator samalah stator, bahagian pegun yang tak bergerak. Okay, stator has laminated stamping to reduce eddy current. Ha, okay, laminated stamping ni macam mana? Kejap lagi saya tunjuk. Untuk kurangkan eddy current. Alamak, okay. Slots are provided on its stamping. Slot ni, slot. Ah. Slot, apa slot? Macam mana yang agak slot ni? Kosong lah. Ruang lah, ruang. Ruang. Ruang untuk letak wiring sebenarnya. Okay. Pada winding utama dia. In order to reduce the hysteresis losses, stamping is made up of low loss electrical sheet steel. Okay, electrical sheet steel. Ingat ni. Electrical sheet steel. Sebenarnya motor kita tu, yang seketul motor tu, bukannya dia single block. Faham tak? Kalau block motor, dia satu je kan? Dia solid. Yeah. Ha, dia solid seketul macam tu. Tapi kalau motor elektrik ni, dia
terdiri daripada kepingan yang banyak. Banyak apa? Ha, banyak. Dia dicantumkan. Kenapa? Sebab ni dia nak kurangkan eddy current loss ni. Eddy current masa sama lepas ada belajar tak dalam EE? Eddy current macam tak aje dengar pun je. Tak ada. Eddy current tak tahu kalau terlepas pandang mana. Eddy current dia nama lain dia je. Eh tak. Dia biasanya anak beranak dia, pasangan dia lah Eddy current, Faraday, Faraday law, Ampere law, electromagnetic law dengan Lenz law. Kirchhoff law dia. Kirchhoff law. Tak adalah tu kot. Tu belajar waktu SPM tu je. Oh masa SPM eh? Ha, sama lah tu. Lebih kurang lah tu kot. Tapi kalau siapa ambil, siapa tadi? Adib eh? Kau ambil fizik eh? Ah, ya ya ya. Lebih sikit. Kalau kalau fizik ialah, kalau fizik dia detail lah sikit pasal segala law ni. Tapi kalau sains saya tak apa, nanti kalau tak faham kita go through, kena go through balik lah sikit-sikit. Tapi pengiraan tak ada, pasal ni tak ada pengiraan sebab ni very very, kita panggil very fundamental, benda yang sangat sangat apa nama, fundamental lah. Dia korang tak guna sangat, tapi kalau nanti degree kena lah, kena tahulah pasal elektromagnet. InsyaAllah lah, siapa-siapa yang ambil degree nanti akan, sebenarnya akan lagi detail lah pasal benda ni. Okay, next. Stator winding are given the stator winding are given the utmost care to ensure the long life and high efficiency. Kenapa? Sebabnya stator ni bahagian penting. Kalau induction motor ni, stator lah paling penting. Rotor tu dia dia tak berapa, dia tak dia tak complicated kalau rotor. Kalau stator ya memang complicated sebab ada winding. Okay. Next, the frame of the electrical machine is like house to the stator rotor, stator core. Frame ni body. So kalau body dia kena satu, the frame should be strong and rigid and important to avoid irregular air gap around the machine. Frame ni dia lebih kepada kita panggil, kalau barang-barang enjin, barang-barang apa, engineering ni mechanical protection sebenarnya. Dia lebih penting dari segi mechanical protection. Ini yang penting. Kalau frame tu tak kuat, kalau kata contoh spana jatuh atas frame ni, kalau frame ni dah crack, ha, kita tak nak lah macam tu. So frame ni kena protect. Okay, squirrel cage rotor pula is made up of stamping which are fabricated directly to the shaft. The rotor is self-contained unit, the straight bar, dan rotor has no electrical, ni dia, this rotor has no electrical and mechanical connection. Tak ada sambungan. Okay. Or control circuit. Tak ada power source pun tak ada. Control circuit pun tak ada. Tak ada apa-apa. Ni. Nanti saya explain yang ni. Die-cast rotor has been used very popular. So ni kita panggil die-cast lah. Sebabnya semua besi yang dalam ni kita cast. Cast iron. Macam blok motor tu. Ni semua single block ni. Kalau yang ni betul. Kalau frame semua ni, yang ni memang betul. Ni memang macam blok motor. Cast iron, dia adalah satu unit. Kita tak ada pecahan-pecahan. Kecuali ni lah untuk skru semua ni. Kalau untuk skru ni, kita kita tak panggil lah dia sebagai pecahan. Ni memang attachment dia lah. Okay. The rotor bar are not made parallel to the shaft but they are skewed for a reason. Okay. Alright.
dah banyak yang tu. Kejap. Okay, di samping nota kelas yang ni, boleh buka, boleh tengok, nanti boleh tengok juga dekat YouTube playlist kelas kita tu, ada satu video. Sekejap. Nampak tak? Saya tengah share ni, nampak tak? Warna hitam ni. Nampak? Ada, nampak, nampak. Okay. Nampak je. So, ni. Nanti link saya WhatsApp lah. Tapi ni nak tunjukkan. Ni dia. Yang ni. Inilah nota kita yang hari ni ni. Dia berkait dengan ni. Ni. Dekat YouTube tu, induction motor introduction. So, ni. Saya explain gambar yang sama ni. Dekat sini. Dalam ni. So, boleh tengok yang ni juga lepas ni. Tapi sekarang ni kita go through yang ni je dulu. Okay. So, ni. Sebelum tengok video bergerak, kita tengok dulu video yang tak bergerak ni. Bukan video. Yang saya explain ni. So, ni. Nice. Ni roto. Okay. Dan yang ni, keseluruhan ni adalah stator. Nampak tak ni? Tak nampak ni, kuning. Nampak, nampak. Nampak, tak apalah. Saya birukan juga. Okay, so ni lah yang dia cakap. Ni kalau tengok, nampak kat sini, dia senyek. Sebenarnya, bar ni, dia bukan straight. Dia menyenggeng sikit dalam beberapa degree. Depan dengan belakang, dia tak straight. Lepas tu ni, bolt. Depan dengan belakang bolt lah, dah rebat. Kalau kita senang kita panggil rebat lah ni. Ni dia kunci depan belakang. Ni pun sama. Bahagian ni end cap. End cap ni dengan depan ni dia bukannya satu bahan yang sama. Faham tak? Kalau yang ni adalah ni apa eh? Aluminium eh. Rasa aluminium. Kalau ni aluminium, dalam ni bukan aluminium. Tembaga. Tembaga berat bang. Kau jangan tembaga. Pakai dah punya. Duk gurau ni. Okay, so ni. Dekat sini ni. Ni. Kepingan sebenarnya. Ni berkeping-keping. Banyak ratus keping ni. Tahu CD? Tahu CD. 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 Compact disc. CD bulat tu. Laptop tu CD tu. Walaupun teknologi tu agak baru tapi korang dah tak berapa kenal sebenarnya. CD. So CD tu kalau kita letak dia banyak-banyak, kita susun dia banyak-banyak, dia jadi tak macam ni. Bentuk dia macam ni. Ni ibarat macam CD ni. Sebenarnya kepingan ni dia susun banyak-banyak, lepas tu diikat depan belakang. Dan kat dalam ni yang kita panggil square cage, sebab dalam ni sebenarnya memang kosong. Okey. Faham? Faham. So ni inilah roto. Dalam ni pula ni stator kan. Ni pun sama. Ni sebenarnya nampak macam solid. Tapi dekat dalam ni pun sebenarnya dia kepingan. Kepingan yang banyak-banyak-banyak-banyak ni. Okay, kepingan. Sekejap. Oh. Kepingan kecil-kecil gitu. Ya, ni kepingan kecil-kecil banyak ni. Lepas tu dia ikat kan depan dengan belakang, dia lekat kan. Lepas tu ni lah yang kita panggil slot tadi tu. Ha ni slot. Setiap satu ni adalah slot. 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 Dalam slot ni lah kita masukkan wire kita. Okey. Lepas tu ni semua kan copper. Copper ni kan kabel lah kan. Kalau nampak ni warna kuning. Ni pun ada warna kuning. Ni ada warna hijau. Kenapa dia pakai hijau saya tak tahu.
ni pun hijau, lepas tu akan ada somewhere kat dalam ni ada warna merah. So tiga semua kabel ni yang dia dah buat wiring ni, ni sebenarnya sleeve dia, dia akan keluar dekat atas ni. Ha ni, dia keluarlah dekat sini. Terminal dia ni. Ni dia keluar ikut sini. Dia akan keluar ikut terminal ni dan sambung ke sini. So kita akan masukkan supply. Supply kita. Lepas tu dia akan mengalir ikut sini. Mengalir masuk ke stator kita ni. So kalau perasan, sebenarnya supply hanya masuk ke bahagian ni sahaja. Bahagian stator sahaja. Kenapa? Tengok ni. Ada sambungan kat sini. Ada tak? Tak ada. Tak ada, tak ada tempat nak letak kabel sebenarnya. Ada, adalah ni, ada bearing. Lepas tu depan ni pun ada bearing untuk kita sangkut. So kita akan pusingkan. Kalau letak tepi. Letak apa? Kalau okay. Letak wire kat rotor tu dia tak ni kan. Tak ada ruang. Tak ada. Tak juga. Kalau jenis yang selepas ni akan ada sambungan, tapi untuk jenis ni squirrel cage. Squirrel cage macam ni lah. Squirrel cage. Dia tak ada. Dia tak ada sambungan langsung. Dia just kita yang angkat. Motor lain ada. Motor lain ada. Untuk squirrel cage sahaja dia macam ni. So kita angkat je rotor ni, masukkan je ke dalam ni. Masuk dalam ni. Lepas tu ketatkan skru ni, empat ketul ni. Ni dah function dah. Senang ni kan? Macam tu je. Senang-senang. Okay. So sekarang ni, tadi kalau kejap. Okay. Kalau perasan dia ada cakap pasal ni, rotating magnetic field. Macam mana dia ni, yang kat sini. Okay. Ni benda ni, rotating magnetic field. So macam mana benda ni berlaku, kita akan tengok satu video. Video pasal keseluruhan dia, animation dia. Sebab kalau tak nanti tak nampak macam mana cara dia operasi. Kejap, sambil-sambil saya prepare ni, kita pergi minum air dulu ke kejap dalam 5 minit. Tak sampai 5 minit, 3 minit pergi minum air je. Rehatkan otak kejap. Okay. Okay, so ni adalah induction motor. Okay, ni motor yang dia dah sambungkan kepada ni pump lah ni. Okay, depan ni pump, tapi keseluruhan ni kita tak panggil lah dia sebagai induction motor. Kita tak panggil lah dia sebagai induction motor dan pump. Kita sorry, kita kenal dia sebagai pump je lah. Benda ni keseluruhan ni kita panggil sebagai pump. Dan motor ni sebagai dia punya prime mover. Kita pakai istilah prime mover. Okay. So
permanently altered the course of human civilization. This 100-year-old motor, invented by the great scientist Nikola Tesla. Dia cakap dah, Cik. Ha, dia dah cakap dah. Dengar ke tak? Tak dengar. Tak dengar. Okey, tak apa. Ha, ni yang saya cakap, saya tak share sound dia sebab saya yang akan explain. Okey, ni adalah tukang yang buat dia, Nikola Tesla. Okey. Saya ingat Nikola Tesla. Ya, yeah, dia lah yang buat. Dan tak tahulah nak kata dia bagus ke apa ke, tapi ciptaan dia ni, dia design, dia yang buat, tapi pattern ni hak cipta. Maksudnya dia design satu benda ni, tapi hak cipta dia ni dia bagi kat semua orang untuk semua orang guna. Bukan macam contoh kalau macam sekarang semua orang tahu vaksin ni kan. So kalau vaksin ni, vaksin yang orang buat tu dia bagi je kat semua orang, ha, kalau ada apa facility, maksudnya ada mesin untuk buat benda tu, ha, buatlah. Dia bukan macam tu. Yang ni dia bagi kat semua orang boleh guna. Sebab tu motor ni harga dia murah. Kalau dia tak bagi semua orang buat, harga motor ni memang mahal. Sampai sekarang dia je yang boleh jual. Tapi tak jadi macam tu lah. Maknanya motor ni boleh beli kat Shopee pun ada motor ni. Okay, so baguslah dia. Nak cakapnya dia ni baguslah. Sampai kalau tak silap tahap dia, masa dia mati dulu ni 1943 ni, dia tak berapa kaya. Dia mati dalam keadaan agak berhutang. Okay. Is the most common motor type even today. So ni shaft, nampak kesa saya ni kan, warna kuning ke. Okay, so ni shaft, ni sambungan elektrik lah. Nampak, cik. In fact, about 50% of global electric power consumption is due to induction motors. Okay, so kalau ikut website ni, 90% motor dekat industri adalah motor induction. Tapi dalam nota kita tadi 80%. Tapi nak cakapnya lebih kurang macam tu lah, 80-90%. Mostly memang menggunakan motor induction. Let's get into the workings of induction motors, or more specifically, into Nikola Tesla's genius thinking. The induction motor has two main parts. Ini dua part utama dia, stator dan juga rotor. The stator is basically a three-coil winding and three-phase AC power input is given to it. Ada tiga fasa coil dia. Ada kalau kita red, yellow, blue kan. So ha, dekat sini sebenarnya nampak complicated ni sebabnya dekat sini ada tiga fasa. Winding passes through the slots of the stator. Okey, inilah winding slot tu. Dia akan masuk melalui slot ni. Dia bukan duduk berterabur macam tu je. Inilah kepentingan slot tu untuk guide apa winding. Selain daripada untuk guide, sebenarnya kita nak tetapkan jarak antara ni supaya sama. Apa akan jadi kalau tak sama? Rapat sebelah ataupun terlebih gap kat sini, terlebih kat sini. Jadi sewang lah, Cik. Ha, dia akan jadi tak balance. Elektromagnet yang terhasil tu akan jadi tak balance. Macam apa kita kayuh basikal kan, kan pedal basikal kita tu, dia sama kan, dia samalah, dia level, maknanya dia sama tinggi, tempat yang sama duduk. Apa jadi kalau sebelah tu duduk jatuh bawah sikit, kan pelik kita nak kayuh. So nak elakkan benda tu, cacat sikit lah. Ha. Sakit. Alah, tengok je mesin basuh blok belakang tu, mesin basuh. Itu bergegor mesin basuh. Ha, tu pun sama. Tu pun sama. Kalau benda tak balance ni, dia akan jadi tak balance lah. Tak center lah, tak center. You're made by stacking thin, highly permeable. Okay, so ni tadi yang saya cakap, even dalam stator ni pun sebenarnya dia adalah kepingan. Dia banyak keping dalam ni. Ni kan, tengok ni. Berkeping-keping dalam ni. Besi berlamina ya, Cik? Ya. Ini semua berlamina. Maksud berlamina adalah antara setiap satu ni ada insulation. Sebenarnya dia duduk
dia duduk, kita tengok secara matanya dia bercantum, tapi sebenarnya dia tak bercantum. Sebabnya setiap satu tu ada laminate. Macam ni lah, macam kita laminate buku lah. Beli, dapat buku kena balut kan. Balut dengan plastik, ha, sama macam tu lah lebih kurang. So setiap satu ni ada laminate. So secara electricalnya dia bercantum tapi dia tak bercantum. Steel laminations inside a steel or cast iron frame. Ah, ni winding dia. Ini baru satu set. Kenapa saya cakap satu set? Ni satu gelung. Ni okey. Yang ni kalau kita kata ni red, yang ni yellow dan yang ni blue. Ni baru satu set. Sebenarnya dia tak buatlah macam ni sebabnya nampak banyak lagi kosong ni. So dia akan ulang balik winding ni. Banyak gelung, banyak kali dia akan ulang. Okay. When a three-phase current passes through this winding, something very interesting happens. Bila current tiga fasa masuk dalam winding ni, inilah yang terhasil. Inilah yang kita panggil rotating magnetic field. Nampak ni, medan magnet ni berpusing. Kalau tengok animation ni, dia berpusing. This is a rotating magnetic field. Ini memang betul. Rotating magnetic this field. RMF is what causes the rotor to turn. Disebabkan berlaku pusingan ni lah yang menyebabkan rotor kita, rotor ni akan ikut sama, akan berpusing. Tapi yang ni tunggu belakang kejap lagi. To understand how the rotating magnetic field is generated as well as its properties, let's consider a simplified stator winding. Okay, ni kita tengok dulu stator. Okay, kita tengok bahagian stator je dulu. Okay, ni ada satu fasa here, biru, the three coils are connected merah 120 degrees apart. Dan kuning. Okay, jangan confuse, ada satu, dua, tiga yang kat luar ni. Ni adalah yang nanti kita nak supply current ni. Awak fokus pada kat dalam ni. Kita ada gelung. Kita ada gelung ni. Okay. A wire carrying current produces a magnetic field around it. Bila kita bagi supply, di keliling wire ni akan ada medan magnet. So semua ni bila kita bagi supply, semua akan ada medan magnet. When a three-phase power is applied to this special arrangement, the magnetic field produced will be as shown. Fasa, at a particular... Kena faham, ni tiga fasa. Okay. Instant. With variations in AC current, the magnetic field takes different orientations. Disebabkan kalau tiga fasa, dia berbeza. Tiga fasa tu bukan tiga fasa current tu bukan pada masa yang sama. Bukan pada masa yang sama, maksudnya dia macam ni. Memang ni supply three phase kita. The rotational speed of the magnetic field is known as the synchronous speed. Tiga fasa ni dia. Kejap, sorry. Disebabkan tiga fasa ni dia macam ni, dalam keadaan tak sama. So disebabkan itulah dia akan hasilkan satu medan yang berpusing. Bila lalu kat sini, kalau kita buat apa hukum jari semua tu, dia akan, kita boleh nampak yang dia sebenarnya berpusing. Speed. Ni tengok ni. Pusing, berpusing, berpusing. Assume that you are putting a closed conductor inside it. According to Faraday's law, konduktor yang dia labelkan sebagai konduktor ni sebenarnya adalah rotor. So apa akan berlaku? Kita ni ada medan magnet yang berpusing. Lepas tu kita letak pula satu konduktor kat dalam ni. Letak konduktor elektrik pula kat dalam ni. So apa akan jadi adalah, because the magnetic field is varying, an EMF will be induced in the loop. Kita akan janakan EMF. Kita duk kira masa DC, kita duk kira EA, EA tu kan. So EA tu sebenarnya adalah EMF. Okay, so aruhan daripada stator ni akan pindahkan ke rotor. So dia akan hasilkan EMF. The EMF will produce a current in the loop. So bila ada EMF, current pula akan terhasil dalam ni. Dalam rotor ni akan terhasil current pula. Sebab daripada stator ni pindah pergi ke sini. Tapi satu, perasan satu benda tak? Rotor ni short.
rotor ni bersambung. Kan biasa kita kita tak nak benda short kan. Kalau short ni memang dia masalah lah. Short circuit semua. Siapa yang nak short circuit? Tapi untuk rotor kita nak dia short circuit. Kalau dia tak short circuit, dia tak boleh pusing. Thus, the situation has become like a current carrying loop situated in the magnetic field. According to the Lorentz force law, an electromagnetic force will be produced on the loop. Daya Lorentz, dia akan terhasil daya atas dengan bawah. So, bila medan ni berpusing, rotor ni turut akan berpusing. Daya dia naik, turun, naik, turun. Something very similar to a squirrel cage is used. So, ni lah dia. Squirrel cage rotor. Dia short depan dan belakang, tapi semua yang kat dalam ni dia bersambung. So dia yang akan terima semua medan magnet daripada stator tu, dia yang akan terima, dia akan serap semua sekali. Okay, setakat ni faham ke tak ni? Boleh ke tak? Boleh. Ni yang cik kata tadi yang dia pusing betul-betul ikut dalam. Dia akan ikut bergerak sama. Okay. Current passing through the stator produces a rotating magnetic field. So as in the previous case, current will be induced in the bars of the squirrel cage. Rotor ni akan ikut elektrik yang terarut dalam rotor tu, dia akan naik turun naik turun naik turun. Induction motor. Electricity is induced on the rotor with help of electromagnetic induction rather than direct connection. To aid such electromagnetic induction, insulated iron core lamina are packed in. Good job. Hana Humaira binti Yasmin. Good job. Kejap. Okay. Sekejap, saya kena ulang balik. Okay, so ni elektrik yang terindus ni dekat rotor. Lamina are packed inside the rotor. Ni pula. Okay. Inilah tadi CD tu pun. Kalau tadi laminated steel tu ada dekat stator. Tapi dekat rotor pun sebenarnya benda yang sama. Laminated steel. Yang ni lah yang saya cakap dia nak kurangkan eddy current loss tu. Sebabnya setiap keping ni kenapa dia buat kecil-kecil kepingan ni, dia macam mana nak cakap ni, nak kurangkan eddy current tu. Kalaulah satu unit ni dia satu single block, eddy current loss tu akan lagi tinggi berbanding dengan dia kecil-kecil macam ni. Small sizes of iron make sure the eddy current losses are minimum. You can see that the induction motor has a big advantage. Satu lagi lupa. Dia sengit ni pun ada sebab dia juga. Sebab dia nak mengurangkan hysteresis loss. Kalau tadi dia ada dua benda lah. Kalau insyaAllah nanti kalau korang boleh sambung degree, macam saya cakap tadi lah, kalau belajar bab elektromagnet, eddy current dan hysteresis loss ni adalah dua benda yang penting. Penting sebenarnya. Kalau kita boleh minimumkan semua loss ni, sebenarnya motor akan jadi lagi efektif. Lagipun kalau masa sekarang pun memang kajian pasal benda ni masih diteruskan. Dia sebabnya eddy current dengan hysteresis ni penting untuk dia macam ni. Dia umpama macam dia tu adalah besi, tapi kita nak convertkan dia kepada magnet. So kalau besi nak convert ke magnet, dia ibarat macam dia kena serap magnet tu. Dia kena simpan sikit medan magnet tu. So bila dia simpan sikit tu, barulah dia boleh jadi magnet. Kalau dia tak simpan, dia tak boleh jadi magnet. Gitulah lebih kurang. It is inherently self-starting. So sekarang motor kita dah boleh pusing. Dua-dua stator dah jadi, stator memang elektromagnet, lepas tu rotor pun elektromagnet, so dia boleh pusing dengan sendiri.
satu karakteristik penting untuk induction motor ni, dia adalah self starting. Dia akan mula berpusing dengan sendiri. Tak perlu kita gunakan pemula motor. Contoh, MotoGP ke? Ni macam motosikal, lupa pula. DOL starter tu yang dia tekan tu baru dia mula tu. Betul. Yang tu memanglah electric starter, tapi dia contoh macam ni. Motosikal lawak. Motosikal tu kan, kan ada dua jenis starter, kick starter dengan electric starter, betul tak? Betul. So kalau awak pusing kunci, awak pusing kunci, motor tu hidup tak? Kalau duduk tekan, tak hidup aje. Awak tekan tu, awak tekan tu sebenarnya apa yang menghidupkan motor? Starter. Starter kan. So sebenarnya starter tu, dalam starter tu dia sebenarnya ada macam satu benda lain, ada satu macam motor lah juga, electric starter something macam tu, untuk gerakkan motor tu awal-awal tu. Dia ada gigi starter. Dia ada gigi starter kan. So dia kena push, barulah dia boleh hidup. Sama macam starter kaki tu, kalau awak tak tendang dengan kaki, dia tak hidup. Tapi kalau motor elektrik, petik Swiss, jalan. Tak perlu ada starter. Bukannya kita petik Swiss, lepas tu kita start, lepas tu baru dia hidup. Dia kita petik je terus jalan. Itulah yang dimaksudkan self-starting. Nampak? Sama macam sama macam enjin kapal terbang. Enjin kapal terbang ingat senang nak start. Sebab tu enjin kapal terbang tu bila dia berhenti betul-betul baru dia mati kan. Kalau dia mati tengah-tengah jalan masa dia tengah nak naik, haralah. Kena kita tarik. Dia tak boleh nak hidupkan sendiri enjin dia tu. Dia ada starter dia. Terutama jet lah, jet pejuang ke apa ke. Lebih kurang lah tu. Jauh sangat dah ni. Enjin kapal. Kalau nanti dapat pergi offshore, lepas tu kerja dekat enjin room kan. Oi. Nak start enjin kapal, bukan senang lah. Sama. Okay. So ni, reka bentuk motor ni macam ni, menyebabkan dia boleh start dengan sendiri. Okay. So dia akan pusing. But at what speed will the rotor rotate? So pada kelajuan berapa dia akan berpusing? Inilah yang tadi kita kira NS and R tu, disebabkan sebenarnya of the magnetic field. Inilah dia. Kita ada NS bahagian stator, dan juga kita ada NR bahagian roto. Dia tak boleh pusing pada kelajuan yang sama. Kita lajukan sikit, dah panjang ni. So the induced, in short, slightly less than the synchronous speed. Ni yang dia cakap, NR kena lagi kecil daripada NS. Dia tak boleh lah melangkaui benda yang dia nak follow. Macam dah overrule apa yang dia nak follow. Dia macam lawan tok guru lah. Kalau kata stator ni tok guru, yang ni dah lawan tok guru. Dah lah lawan salah pula tu. Kalau lawan betul tak apa, lawan salah pula. Cik, kalau dia lebih macam mana? Kira ke tak pernah lebih? Dia ada kadang-kadang dia lebih. Dia terlebih kejap, dia akan jadi macam tersentak. Dia akan motor tu pusing. Dia akan tersentak kejap, lepas tu dia akan slow balik. Dia kena slowkan balik. Tak boleh lebih. So ada something wrong lah. Sebenarnya kalau motor ni terlebih pusing tu, ada something wrong. Kena check lah apa yang tak kena, bearing ke apa ke, dari segi elektrik atau dari segi mechanical, ada something wrong. Dia tak boleh, sebab bila dia terlebih, sebenarnya satu benda lagi, dia dah tak ada torque. Biasa benda ni dia akan terlebih kalau motor tu pusing tanpa beban. Kalau ada beban, dia jarang lah nak lebih, lagi slow adalah. The difference between the synchronous and rotor speeds is known as slip. So ni slip yang kita kira tadi,
rumus dia NS tolak NR bahagi dengan NS. Dan kebiasaannya yang acceptable value adalah 2 hingga 6% ni standard lah ni. 2 hingga 6% tu lebih kurang dalam 100 RPM lah, patutnya kurang. Kita boleh tengok dekat nameplate motor tu. Now let's understand why induction motors rule both the industrial and domestic worlds. You can note that induction motors do not require a permanent magnet. They do not even have brushes. Dia tak, kalau induction motor squirrel cage ni, dia tak perlu, dia tak perlukan magnet, dia tak perlukan brush untuk squirrel cage. Squirrel cage tak perlukan ni semua ni. Commutator rings or commutator pun tak perlu. Position sensor like other position sensor lagilah tak perlu, sebab ni ni biasa advance lah ni. Kalau position sensor ni biasa untuk motor yang precision lah, precision motor. Dia kena, dia akan guna sensor lah. Machine counterparts. Induction motors so dia are simple also self-started. Dan sangat rugged. Lepas tu dia self-started. The most important advantage is that induction motor speed can be controlled easily by controlling the input power frequency. Ni pula. Untuk speed control, kalau kita nak dia slow ke, nak laju ke, kita boleh kawal dia dengan cara kita kawal current yang masuk. Kalau kita bagi dia full current, dia akan pusing pada full speed. Kalau kita nak slow kan, kita kena kurangkan current yang kita bagi kat dia tu. Kebiasaannya, kita akan pakai VFD lah. Nanti bab 8, kita akan ada pasal elektronik. Kawalan motor elektronik. Kalau motor elektronik ni, kita nak kawal kelajuan dia. Macam mana kita kawal kelajuan dia? Kita kawal current dia. Macam mana kita nak kawal current dia, kita kena kawal frekuensi dia. Sebab kita pakai AC, arus ulang-alik. So arus ulang-alik, dia ada frekuensi dia. Kalau supply biasa ni 50 Hz. So kalau kita nak kawal, kita kena kawal lah Hz dia tu. So ni elektronik. Jangan pening-pening sangat, jangan duk fikir sangat. Yang ni nanti bab 8. Tapi nak cakapnya, kita boleh kawal kelajuan dia. Sebab nanti kalau buat practical, korang akan perasan speed dia satu je, 1400 lebih hingga 1500. Tu je. Jadi macam mana nak lajukan dia? Nak slowkan dia. So kena guna elektronik. To understand it properly, let's once again consider the simple coil arrangement. We learned that a rotating magnetic field is produced due to the as the rotor always tries to catch up with the RMF. Control the speed of the induction. Kejap ni saya lajukan sebab dia dah masuk bab kawalan speed. Inilah nak cakapnya. Hal laju rotor berkadar terus dengan frekuensi. So, kalau kita nak kawal laju motor, kita kena kawal lah frekuensi. Okey, nak kawal frekuensi susahlah sikit. Kalau dalam keadaan biasa ni, sebab benda ni kita kena guna alat elektronik, switching device. The speed of the induction motor very easily. Then in electric cars. Due to the high speed band of induction. Okay. Video ni dah masuk pasal electric car dah. So speed, torque. Kalau electric car dia ada dua-dua lah. Dia ada balance antara speed dengan torque. Sebenarnya ni selingan lah ni. Electric car ni pun benda yang interesting lah. Sebab kalau ikut kata Volvo, ni bukan nak promote Volvo, tapi Volvo by 2030, tahun 2030, dia dah tak nak hasilkan kereta yang menggunakan petrol. Dia nak gunakan elektrik semua. So kita tengoklah macam mana. Orang tengah buat research pasal apa, electric car ni tengah ongoing untuk buat satu motor elektrik yang efficient untuk jalan jauh dan boleh pergi jauh. Siapa tengok semalam Y Suku? Tengok ni ah, masuk semua channel kot, Twitter, Facebook.
IG. Kenapa cik? Y suku semalam. Doa apa? Oh, ye elektrik. Ha, tu dia. Ha, tu tu orang yang tengok. Ha, Y suku elektrik. Oh. Y suku tu ada lagi. Hari ni pun ada keluar lagi. Dia dah dia cabut enjin Y suku tu, dia masuk enjin elektrik. Dok power je. Laju, wow. HP HP kurang je. HP kurang, tapi kalau main suku main drag, ha, serius dia akan menang. Pickup ya. Sebab pickup elektrik, motor elektrik memang tinggi. Sebab kita senang nak kawal. Tengok drone kecil tu dah lah. Kalau drone kecil tu speed apa baling dia tu berapa? 30,000 RPM. So kalau boleh buat gearing yang betul, gear yang betul, memang laju. Sebab speed dengan torque dia boleh kawal. Senang nak kawal. In fact boleh beli. Kalau pandai cari, boleh beli motor elektrik dari China import. Tapi tapi tak ada. Ah, tapi bahaya lah, tak ada sirim. Kang tengah naik meletup, tak tahu, tak jamin. Dia akan ship pun pakai kontena dalam kotak. Okey, ha, ni kalau kalau motor elektrik lah, dia ada transmission ni yang penting. Bahagian bahagian penting dia sebenarnya transmission tu. In this case, you have to make sure that the RMF speed is always less than the rotor speed. Dia depend. Kebanyakan kalau kereta elektrik sekarang ni biasa setiap satu tayar, ada yang sampai tahap setiap satu tayar satu motor pun ada. Kalau empat tayar empat motor. Apa hari tu eh? Saya tak ingat. Saya tak ingat brand apa. Baru lagi dalam bulan lepas macam tu. Bugatti lah rasanya. Bugatti lah. Kereta tu memang memang sangat mahal lah. Bugatti buat 4 motor. We believe that you're understanding of the ingenious operation principles behind an induction motor, as well as why it is still ruling the domestic and industrial worlds. Ha. Peti sejuk pun bagai induction motor. Kipas pun induction motor. Single phase. Okay, so ni dulu untuk video ni. Ada soalan? Hello. Tak ada. Okay. Ni sekarang ni nampak yang mana? Nampak skrin tak ada benda pun cik. Tak ada benda cik. Oh okey, lupa. Saya dah stop share tadi. Jap. Okey, nampak. Okey, nampak. Okey, nampak cik. Ni, jap. Okey. Alamak. Kejap 3 minit lagi. Kita break 3 minit lagi. Apa ni saya punya drop pad ni terputus. Saya nak sambung drop pad saya jap. Tak boleh menulis. Boleh. 3 minit eh. Sikit lagi. Okay, lepas ni kita dah masuk slip ring induction motor. Lepas tu kita kira sikit. Tak pun kita kira dulu. Okay,
Tapi inilah, ni adalah bahagian-bahagian motor ni. Dia ada nombor satu motor frame, lepas tu penutup bahagian depan, lepas tu dalam ni ada bearing. Nampak kan mouse saya ni kan, warna kuning ni. Oh, nampak. Okey. Oh ni, lepas tu ada shaft. Shaft ni tempat kita sambung segala beban kita lah. Okey. Lepas tu terminal box motor terminal ni, yang ni ni dia boleh jadi duduk belah tepi ataupun dia duduk belah atas, tapi sama je lah. Tapi memang ada terminal ni. Three phase winding akan duduk kat dalam ni, duduk dekat stator. Laminated stator core. So stator ni laminate, lepas tu laminated rotor core, sama juga macam tadi. Semua ni adalah kepingan. Fan of course lah, fan lah, kipas lah kan. Lepas tu rotor bar dengan short circuit ring. Ha ni, ni lah bahagian ni, short circuit ni kat dalam ni. Sekejap, buka kuning. Okay, kat dalam ni short circuit ring, samalah dengan depan ni pun dia punya ring untuk short circuit. Lepas tu ada fan cover. So tu je lah, ni lah bahagian-bahagian dia. Sama je lah motor ni atau motor DC, motor apa sekalipun, macam ni je lah penamaan dia. Okay, untuk pengiraan kita kira lepas ni lah, sebabnya sama je. Kalau yang kedua ni nama dia slip ring. Okay, tadi squirrel cage, so sekarang ni nama dia slip ring. Slip ring ni dalam bahasa Melayunya adalah apa? Gelang ring apa? Ring, eh ring apa pula dah. Slip tadi apa? Gelincir, betul tak? Gelincir. So kalau ring, nama dia cincin, betul tak? Yes. Tapi dia tak panggil lah ring tu sebagai apa nama, cincin. Kalau dalam bahasa Melayu dia panggil gelang, gelincir. Walaupun nama dia slip ring, tapi dia adalah gelang. So gelang gelincir, apa benda gelang gelincir ni? Ha, okay, macam dah hidup balik dah. Ha, dah hidup, alhamdulillah. Okay, boleh menyonting. Another similar type of induction motor is wound rotor. Satu lagi nama, selain daripada nama slip ring, dia juga dipanggil sebagai wound rotor. Kenapa ada wound? Wound ni apa? Wound ni sebenarnya adalah winding. Okay, wound rotor also has slotted stamping. Semua benda dia semua sama, cuma beza dia, dia ada winding dekat rotor. Kalau squirrel cage tadi, dia hanyalah laminated steel. Tapi kalau untuk wound rotor, dia adalah winding. Yang sheet steel tu digantikan dengan winding. Okay, yang lain-lain semua sama, wound rotor, tapi kegunaan dia speed control. Kenapa kita guna wound rotor? Sebab yang kita nak kawal speed dia, dan ataupun kita nak starting torque yang sangat tinggi. Korang tak masuk lagi lab wiring, tapi kalau masuk lab wiring akan perasan ada beberapa motor, lebih kurang 5, kita ada 5 biji motor. So motor ni sangat besar. Kalau kata macam ni lah, kalau kata lukis, ni motor 5 HP, squirrel cage, ni squirrel cage. Kalau wound rotor, dia besar ni. Ha, ni yang wound rotor ataupun slip ring ni. Kapasiti yang sama, dua-dua 5 HP, tapi saiz lagi beza. Kalau 5 HP, berat motor dekat bengkel kita lebih kurang 50 kilo rasanya.
50 kilo, 52 kilo. Lebih kurang macam tu lah. 50 kilogram. Tapi kalau yang ni, 70 lebih. Sebelum baru ni, saya pergi ambil. Saya kena ada buat susun-susun sikit dekat bengkel tu. Saya tarik slip ring motor ni dengan tangan sorang-sorang. Balik memang sakit lah. Memang menyakitkan tangan. Carpal tunnel saya kena balik hari tu. Berapa hari saya bungkus saya punya tangan tu sebab sakit. Memang berat. So janganlah tarik dengan menggunakan tenaga semata-mata. Sebab dia memang sangat berat. Kenapa dia berat? Nanti kita tengok kat bawah. Wound rotor has completely insulated copper winding. Dia ada copper winding. Macam stator tu. Tapi dia duduk dekat rotor. So dia disambungkan kepada 3 slip ring dan brush. So kita jumpa balik. Macam DC tu. Okay, slip ring rotor therefore has their rotor current and extra resistance can be inserted. Okay, so kita disebabkan dia ada winding, kita boleh bagi supply dekat rotor. Kalau squirrel cage tadi, kita tak boleh bagi supply. Faham tak? Okay, ni kita tak boleh bagi supply kat dia. Kita tak ada cara nak sambung dia, yang ni. Tapi kalau yang ni, kita boleh bagi supply dan juga kita boleh bagi dia extra resistance. Sebab tu kalau untuk slip ring starter, motor starter yang kita gunakan untuk slip ring adalah rotor resistance starter. Okay, nama dia rotor resistance starter. Dia akan menggunakan 3 tabung resistor untuk setiap fasa. Okay, gambar ada kat saya tapi nanti saya share melalui WhatsApp lah, senang. Buat gambar duduk dalam phone. Okay. So ada 3 tabung resistor. So ni kita akan sambungkan pergi kepada dia punya rotor. Macam mana dia sambung? Ha, ni dia. Okay, zoom sikit. Okay. Beza dia adalah dekat sini. Warna hijau. So dekat rotor, kalau squirrel cage tadi, dia tak ada rotor winding. Ni, dekat sini ni dia hanyalah kepingan besi. Tapi sekarang ni, dia dah ada winding. Kalau tengok ni ada winding ni. Dia akan masuk dalam slot ni setiap satu. Sama macam stator tadi. Kalau stator ni kan, ada winding kan. So samalah, dekat sini sekarang ni, yang ni pun dah ada winding. Dan winding ni pula, dia akan keluar ke 3 set kat sini. 1, 2, 3. Dia terpotong kat sini. So ada 3 set dia. Okay. Lepas tu, warna apa pula nak pakai ni? Warna biru. Biru muda. Ha. Cute sikit. So ni, kat sini kita akan ada 3 brush ni. 1 2 3 kat sini akan ada 3 brush. 3 brush ni pula dia akan sambung keluarkan kat mana. Ha, ni dia, ni wiring dia. Ok, dia akan masuk ke terminal kat atas ni. 1 2 3. Ha, dia akan masuk kat sini. So dia akan ada 9 terminal. 6. 1, 2, 3. Lepas tu ada kat sini sebenarnya ada 1, 2, 3 lagi. So dekat sini untuk stator. Ni sebenarnya untuk stator. Sambungan untuk stator. Dan yang kat belakang ni, ni adalah untuk rotor.
So dekat sini kita boleh sambung sama ada kepada kita boleh masukkan dua benda, supply ataupun kita boleh masukkan resistor. Okay, so supply dengan resistor boleh masuk kat sini. So kalau resistor ni pun sebenarnya untuk kita kawal current lah. V senang je, V sama dengan I R. So bila kita masukkan resistor, kita boleh V tetap, R kita kawal. So kita akan dapat satu nilai current yang kita boleh kawal. Macam mana kita kawal? Kita ubahlah ni nilai R ni lah, kita tukar-tukar nilai R dia tu. So current yang terhasil dekat rotor ni kita boleh kawal. So dari situlah kita boleh kawal dia punya kelajuan. Panjang kaitan dia tu. Kita kawal resistance untuk kita kawal kelajuan dan juga torque. Yang ni brush inilah. Dia dapat nama slip ring ni dari sinilah. Daripada sini. Header ring 1 2 3. Yang lain-lain semua sama. Dengan square cage tadi. Cuma dia ada kelebihan yang extra sikit, boleh kawal kelajuan menggunakan resistor. Ni untuk slip ring tu, the slip ring. Okay, for roto machine are made either of brass atau phosphor bronze. They are shrunk with molded silica insulation. Akan ada insulation juga. Dia di antara core dengan bearing. Inilah maksud dia, di antara core dengan bearing. Kat sini ada bearing. Ni bearing tu. Dekat sini core ni. Core ni maksud je core rotor ni lah. So di antara tengah-tengah ni dia akan ada benda ni. Okay. Dah habis. Ni 6.4. 6.4 ni kita minggu depan. So 6.3 dah habis. So kita dah cover 2-2 untuk squirrel cage dan juga slip ring. Okay. Ada soalan untuk slip ring ni? Ada je, ada. Kalau tanya soalan je mesti tak ada. Macam mana ni? Hari tu tak tengok lagi kan wiring motor tu kan, wiring bay dekat motor tu tak, saya tak pernah tunjuk pula hari tu. Nak tanya apa? Ha, okey, motor ni ada kipas tak? Ada. Tak ada. Ada ke tak ada? Ada. Ada tu hujung warna merah. Ha, okey. Kat ujung warna merah belakang tu ada. Bukan kipas. Bukan cik kata semua motor ada kipas. Ha, baguslah tu, ingatlah tu. Saja je tanya soalan dia macam dalam air yang tak ada kipas. Saja je tanya soalan macam tak logik sikit tu. Nak tahu ingat ke tak? Saya nak tanya saya. Ha, apa? Rotor dia pusing tak? Kalau motor ni. Pusing. Semua pusing. Rotor kena pusing lah. Elektromagnet. Tapi konsep dia berpusing tu lain sikit je lah. Banding dengan tadi. Oh, satu benda lagi. Motor slip ring ni. Ni motor slip ring ni. Biasa dia tak ada saiz kecil tau. Macam kat college. Dekat bengkel tu. Kita ada 5 HP. Tapi ni custom order. Kita custom it. Kalau 5 HP ke bawah custom. Tapi kalau motor untuk apa nama ni, squirrel cage yang kat atas ni, dia ada 5 HP ke bawah. Tapi untuk squirrel cage payah. Yang normalnya kalau 5 HP ni dah custom, biasanya dia 5 pula dah. 10 HP ke atas. Alamak, ke atas bukan macam tu. Kebiasaannya dia adalah 10 HP
dan ke atas. Dia tak buat 5 HP sebab payah nak buat, tak untung. Benda nak transport pun mahal sebabnya dia terlalu berat. Okay, ni nameplate sama je lah, ni nameplate kat bawah ni. Surat beranak dia ada kat bawah ni. Okay, kalau tak ada soalan apa-apa, kita cuba kira ni sikit. Sleep. Mana tadi? Mana rumus sleep tadi? Okay, jap saya nak on. Boleh ke tak kalau saya on whiteboard kat sini? Dia macam mana eh? Jap saya stop share jap. Okay, nampak? Nampak cik? Nampak kejap. Cik saya kena ni je. Saya buat saya je yang boleh edit. Sebab kalau tak ni takut hang. Okay. So sleep sama dengan NS tolak NR bahagi NS. Betul tak? So, saya nak awak kira berapa sleep. Calculate. Sleep. If NS saya... Oish. Dia lambat sikit lah benda ni. Microsoft ni. NS sama dengan NS saya adalah 1500 RPM dan NR saya 1430 RPM. Okay, so kira sleep berapa? Cepat. Kosong poin kosong lima ke? Kosong poin kosong lima? Kosong poin kosong empat enam. Haa. Tu baru. Kosong poin kosong empat tujuh lah. Kalau bunda. Ke tak ada bunda cik? Haa betul. So kalau 1430 kosong, jawapan dia 0.0467 7 0.0467. Dia kurang gitu lah. Kita ambil ni lah, kita ambil 0.0047. Tapi kalau dalam bentuk persen, berapa? Cuba 4.67. So kalau dalam bentuk persen sebenarnya kita kita darab, kalau kita darab je dengan 100 dia akan dapatlah 4.7. Tapi kena tulislah persen berapa. 4.7%. Okay, sekarang ni cuba kira sleep kalau NS sama dengan 1500 juga, tapi NR R
NR 1550 dan ready soalan. So, nanti saya pick je siapa-siapa. Soalan dia ialah boleh ke tak? Tak boleh. Sebab dia lagi besar. Ha. Dah cik, dah. Kira boleh tapi dia negatif lah. Negatif. Okay. So berapa jawapan dia? Negatif 0.033. Negatif 0.033. Tapi kalau dia bukan lagi besar. Macam acik kapal tadi lah. Bila tak ada beban kot, dia akan jadi besar. Mungkin ada besar sikit sekejap ada, ke kena troubleshoot ke. Troubleshoot tu lah. Ni kalau macam ni sebenarnya boleh ke tak boleh? Kira boleh. Boleh tapi ada masalah lah cik. Tak seimbang warna tu. Sebenarnya macam tak boleh lah sebab speed regulation dia tu dah jadi ni bila ada negatif ni. Menunjukkan dia yang bagi. Dia yang bagi kepada rotor tu. Apa disebabkan stator apa ni rotor lagi laju daripada stator, so salah lah benda tu, sebab tu dia tak boleh ni ni rotor ni tak boleh lagi laju daripada stator. Okay, selain daripada tu sebenarnya ada satu rumus lagi. NS sama dengan 120F bahagi P. Yang ni sebenarnya adalah cara macam mana kita nak kira NS. NS tu kita boleh kira sebenarnya. Dan NR ni adalah NS kita calculate. Okay. Tapi NR adalah satu nilai yang kita measure, kita ukur menggunakan satu alat yang dia panggil tachometer. Kalau awak kalau awak perasan masa awak tengah belajar kelas EE dengan Cik Hafiz hari tu, saya tengah buat wiring kat bilik sebelah, saya bawa banyak meter kat tangan, macam-macam meter yang ada laser lah apa semua. Ha, inilah alat-alat dia. Okay. So, tak apa. Yang bahagian NS ni kita akan continue untuk next kelas kita, dan juga bahagian bila dah masuk pasal meter, tachometer semua ni sebenarnya yang ni kita akan continue dalam chapter 7. Once kita dah masuk dalam electrical, Allah tulisan motor starter. Chapter 7 kita akan belajar motor starter. So ni lagi detail. Kita akan go through satu-satu jenis starter kita dan apa test yang kita akan buat pada motor kita. Okay. So far, ada soalan lagi tak? Tak ada, cik. Tak ada. Okay. So,
minggu depan kita akan continue dengan chapter 7 lagi. Chapter 7 pula dah. Chapter 6 lagi. Dan lepas tu kita akan inilah, kita akan buat calculation lagi. Dan yang hari tu tu, yang chapter sebelum ni pun saya akan continue untuk buat calculation. Gini lah, sebelum kita belajar apa nama ni, sebelum kita masuk chapter 7, kita akan buat calculation yang agak banyak sikit lah. Okay. Yep. Okay, tu saja untuk kelas kita minggu ni. So, terima kasih semua datang walaupun apa ni, hari cuti. Minta maaf banyak-banyak, saya serius terlepas pandang. Hari ni sebenarnya hari cuti. Tapi tak apalah. Moga usaha kita diberkati pada tahun baru ni. Okay. Amin. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.